Hello guys, jumpa lagi di ZK Garage. Okay, aku dah lama sangat tak buat konten. So hari ni aku nak buat konten. Minta maaf sangat, aku terlampau busy. Sampai cuti sekolah pun busy. So hari ni aku punya konten ialah aku nak repair aku punya Nissan Almera ni. Itu dia punya brake disc ni dah nak habis. So aku fikir lambat lagi lah aku nak repair ni kan. So bila lambat sangat tu, dia punya disc tu bising lah, dah bunyi bila kita brake tu dia akan bunyi bising. So aku plan itu aku nak tukar sekali dengan dia punya disc. Okay, ni aku dah beli. Ni dia punya brake disc yang set kanan kiri. Dia dah terpasang. So aku dah beli dengan dia punya backpack sekali lah. Dan ni kita nak pasang kanan kiri untuk Nissan Almera ni. Okay guys, sebelum lebih panjang lagi, jom kita start kerja. Okay guys, ni keadaan disc kereta aku. Memang dah makan dalam lah macam ni. Satu bila kita brake dia bunyi kuat. Okay, dia punya disc, dia punya pad pun dah nipis lah. Sebelah sana lagi teruk sebenarnya. Okay, ni boleh lagi sebelah sana. Sampai brake pad pun dah habis. Okay, untuk buka dia punya disc ni, kita kena buka skru. Kita kena buka skru ni atas bawah. So sekarang aku nak pusingkan door steering keluar, baru kita boleh buka. Ok, ni skru yang ni. Yang ni kita kena buka. Kita boleh cabut dia punya brake ni. Kemudian kita akan tukar dia punya disc. Okay, dia punya brake ni kita gantung dulu. Tak nak dia tergantung kat bawah, nanti takut dia punya kabel rosak. So sekarang kita dah gantung, kita nak buka pula dia punya disc. Okay, untuk pasang disc ni kita tengok dia punya kabel ni. Ni adalah front disc rotor left side. Okay, di sebelah kiri. Okay, kita tengok perbezaan dia. Ni yang baru, ni yang lama. Okay, dalam belakang dia, yang baru, ni yang lama. So now kita pasang.
Okay guys, sebelah kiri dah settle. Itu keadaan brake disc yang baru dengan brake pad baru. Okay, cantik lah. Okay, sekarang aku nak buat sebelah kanan pula. Okay, jom. Okay guys, ni aku cakap sebelah kanan ni brake pad dia sampai hancur, hilang tu, tinggal brake ni je. Tengok keadaan insyaAllah terlampau teruk. Okay, sebab tu aku nak tukar sekali dengan dia punya disc tu. Ni aku order sekali. So jom kita sambung kerja belah sini pula.